Kerajaan negeri tidak bercadang untuk melakukan pembenihan awan dalam masa terdekat di kawasan empangan kolam Tasik Bukit Merah yang mengalami penyusutan air berikutan cuaca panas. Pengerusi Jawatan Kuasa Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Negeri Dato' Seri Muhammad Nizar Jamaluddin berkata ini disebabkan terdapat pelbagai kaedah penyelesaian lain yang masih boleh digunakan. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika melawat Pusat Informasi Empangan Bukit Merah di Alur Limpas Selatan semalam. Menurut Muhammad Nizar, walaupun berlaku penyusutan air di empangan itu, namun ia tidak sampai ke tahap yang terlalu kritikal. Menurut beliau, selain itu, tiada catuan dilaksanakan terhadap bekalan air mentah untuk dirawat oleh loji-loji rawatan air Lembaga Air Perak. Sementara itu, Muhammad Nizar berkata kajian pembinaan terowong air dari Sungai Perak ke kawasan kolam tadahan Bukit Merah masih lagi berada pada peringkat kajian.